Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan STA akan membentangkan tentang epistemologi, yaitu topik ke-6 dalam subjek falsafah dan isu semasa. Oke, ini adalah isi kandungan kami di mana kami akan membentangkan tentang persoalan-persoalan, definisi, aliran falsafah ilmu, sumber perolehan ilmu, teori kebenaran ilmu serta rumusan berkenaan dengan epistemologi. Apa itu pengetahuan? Dari mana sumber pengetahuan itu? Untuk apa pengetahuan tersebut? Apa itu kebenaran? Oke, demikianlah tadi itu adalah contoh-contoh persoalan yang timbul dalam epistemologi. Seterusnya, bagi definisi epistemologi, dari sudut etimologi, episteme bermaksud pengetahuan atau kebenaran, manakala logos bermaksud ilmu atau teori. Oleh itu, epistemologi bermaksud teori pengetahuan yang benar. Seterusnya, dari sudut terminologi pula, bagaimana pengetahuan yang dimiliki diperolehi oleh seseorang individu. Menurut Oxford Dictionary of Sociology, ia menyatakan bahawa the philosophical theory of knowledge on how we know what we know. Seterusnya kita beralih kepada aliran ilmu falsafah, yaitu rasionalisme, empirisme, dan skeptisisme. Untuk aliran yang pertama, yaitu rasionalisme, ia dipelopori oleh René Descartes pada tahun 1596 sehingga 1650. Aliran ini menekankan kepada kemampuan akal atau autoriti akal fikiran untuk memperolehi ilmu dan mencari kebenaran. Seterusnya aliran kedua yaitu empirisme yang dipelopori oleh David Hume pada tahun 1711 hingga 1776. Perkataan empirisme adalah berasal dari bahasa Yunani yaitu empirikos yang bermaksud pengalaman. Aliran ini menolak pandangan falsafah rasionalisme bahawa akal manusia mempunyai konsep terhadap sesuatu objek sebelum proses tanggapan di alam dunia. Seterusnya aliran yang terakhir, yang juga dipelopori oleh David Hume pada tahun yang sama yaitu pada tahun 1711 hingga 1776, yaitu aliran skeptisisme. Perkataan skeptisisme adalah berasal daripada bahasa Yunani yaitu skeptomai yang bermaksud untuk melihat sekitar dan untuk mempertimbangkan. Aliran ini merangkumi tindakan mempertanyakan, sikap ketidakpercayaan dan sikap keraguan. Seterusnya kita beralih kepada sumber perolehan ilmu. Terdapat 5 sumber yaitu melalui wahyu dan tradisi, melalui intuisi dan ilham, melalui ilmu huduri, melalui kearifan tempatan, dan juga melalui hikmah. Bagi sumber pertama yaitu wahyu, dari sudut etimologi, wahyu berasal dari perkataan Arab yang bermaksud memberitahu dengan segera. Manakala dari sudut terminologi pula, wahyu bermaksud segala yang disampaikan Allah kepada Nabi dan Rasul yang berupa ajaran atau perkabaran. Seterusnya, sumber ilham atau intuisi. Sumber ini muncul secara tiba-tiba tanpa melalui proses penalaran atau pemikiran dan tidak memerlukan kajian dan pembuktian. Seterusnya, ilmu huduri. Ilmu ini diperolehi secara kehadiran, berbeza dengan pengetahuan melalui konsep atau konseptualisasi. Ilmu ini diperolehi seseorang yang soleh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ilham, inspirasi dan tanpa dipelajari terlebih dahulu. Seterusnya, sumber melalui kearifan tempatan. Sumber ini adalah hasil daripada budaya asli tempatan yang berkembang sejak zaman silam. Kearifan tempatan telah menjadi warisan secara turun-temurun. Seterusnya, sumber hikmah. Hikmah bermaksud kebijaksanaan. Hikmah juga adalah ilmu yang dikurniakan Tuhan kepada hamba-Nya yang terpilih. Hikmah merujuk kepada sesuatu yang membawa kebaikan dan manfaat kepada kehidupan manusia. Termasuklah apa jua bidang dalam ilmu tersebut. Seterusnya, teori kebenaran ilmu.
terdapat 3 teori kebenaran, yaitu teori kebenaran koherensi atau konsistensi, teori pragmatik, dan juga teori kebenaran ilmu melalui agama dan tradisi. Bagi teori yang pertama, yaitu teori kebenaran melalui koherensi atau konsistensi. Sesuatu pernyataan dianggap benar apabila ia bersifat koheren atau konsisten dengan pernyataan-pernyataan sebelumnya yang dianggap benar atau tetap. Seterusnya, teori pragmatik. Sesuatu pengetahuan adalah benar apabila memiliki kegunaan yang praktikal atau bermanfaat dalam kehidupan. Teori ini mementingkan ide berguna walaupun palsu. Justru itu, kebenaran bukanlah keutamaan untuk teori ini. Seterusnya, teori yang terakhir ialah teori kebenaran ilmu melalui agama dan tradisi. Dari sudut agama, kebenaran mutlak yang bersumberkan dari Tuhan dan dihayati dengan keimanan dan kepercayaan. Dari sudut tradisi pula, sesuatu adalah benar sekiranya berkesinambungan dengan ilmu generasi terdahulu. Ini adalah secara ringkas berkenaan dengan apa itu epistemologi. So, dari kami itu sahaja. Terima kasih.